Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dengar tak? Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil sayyidina wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sallam. So, alhamdulillah. So hari ni saya akan double check dengan kamu lah. Lab mana yang dah siap, tapi baru 8 orang. So, saya rekod attendance dululah. Assalamualaikum, my name is Mishaiza, number 11 on the list, log info CACT is 1 at 10 a.m. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, my name is Shudani Dima Fazli, number 26 on the list, log info CACT 301 at 10 to 2 a.m. for 6 January 2021. Assalamualaikum, my name is Fatih Shazira binti Amma Azizi, I'm number 4 on the list, and log info CACT 301 at 10 a.m. 6 January 2021. Assalamualaikum, my name is Aina Najwa binti Muhammad Nazri, number 2 in the list, clock in for CSC 301 at 10:01 a.m. on 6 January 2021. Assalamualaikum, my name is Aina Najwa binti Tukiman, number 2 in the list, clock in CSC 301 at 10:01 a.m. for 6 January 2021. Hello, my name is Aidan, I'm a sister of the list, clock in at 10. Assalamualaikum, my name is Nurila Ashika binti Mizan Shah, number 25 on the list, clocking in for class CSC 301 at 10:02 on 6 January 2021. Assalamualaikum, my name is Nurina Farisha binti Jasman, number 19 on the list, clocking in for CSC 301 at 10:02 a.m. for 6 January 2021. Assalamualaikum, my name is Nur Umairah binti Muhammad Sabas, number 23 in the list, clock in for CSC 301 at 10:02 a.m. for 6 January 2021. Assalamualaikum, my name is Muhammad Raika Yasmi, number 10 in the list, clock in for CSC 301 at 10:05 a.m. Hello, my name is Samantha Shum, clocking out at 10:05 a.m. on 6 January. I'm number 2 on the list. Hi, Assalamualaikum. My name is Muhammad Hafiz bin Salman, number 14 at the list. Clock in at 10:05 a.m. Assalamualaikum. My name is Hazim binti Mashfa, number 5 on the list. Clock in for CSC 301 at 10:06 a.m. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Jantila binti Ramli, number 7 on the list. Clock in at 10:07 a.m.
Okey, tak apalah. 16 orang dah ni. Ramai dah. Yang mana ada dululah. Nanti kita panggil kalau dia orang masuk ni kita ni. Saya nak check lah. Nampak kan? Nampak dan dengar? Ke saya mute? Tak kan? Dengar tak? Dengar. Alright, nanti. Nampak kan? Screen nampak kan? Mana chat ni? Chat kat mana chat? Atas chat. Nah. Aku ada yang chat. Nampak dia. Alright. Tolong cek ya kalau takut kawan-kawan kamu tak ada. Ahmad Afiq Haziq. Tak ada. Aina Najwa. Saya. Nam. On the way. Kita buat video. Okey, okey. Aliyatul Ain. Saya. Nak present sah? Nak present sekarang? Okey. Okey. Nampak ke? Nampak, nampak, nampak. Okay, so kalau kita tekan show this, nanti dia akan keluar cerita-cerita yang ada. Saya rasa kita tekan ni, dia akan keluar dia punya title, episode ada berapa, season ada berapa. Ulang-ulang-ulang. Macam tu je. Satu kalau coding. Coding ni macam ni. Tu je je. Redeem? Apa? Saya cuba redeem. Redeem yang mana? Kita declare kemudian kita re-declare. Tak ada. Tak ada. So nanti kamu kena redeem, redeem lah. Okay. Kan? Declare dulu kecil, lepas tu re-declare balik. Macam tu kan? Okay, okay. So maksudnya kita dah pernah buat, tiba-tiba kita nak tukar coding kan? Alright. Multi-dimensional array lah kan tadi kan? Okay, good. So, thank you, thank you. Berapa orang tu? Saya seorang. Seorang? Alright. Okey, Fatihah Shazira.
Okey, Hazimah. Okey, Ustaz. Ishraf. Jana. Skip, Ustaz. Mama Aiman. Tak ada. Mama Ali Rita. Muhammad Amirul Haikal. Sir, saya lab 5 dah. Lab 6 dah. Skip. Muhammad Daniel. Skip. 5 dah. 5 dah. 5 dah. Muhammad Fadil. Muhammad Farhan Alif. Oh ni 3 kali check dah ni. 3 kali panggil nama dah. Ada tak ni? Farhan Alif. Tak ada ha. Kali ketiga saya panggil nama dia tak ada update kan. Okay, Muhammad Hafizuddin. Lab 5 dah sir. Lab 5 dah. Lab 5 dah. Okey. Muhammad Haikal. Muhammad Izzuddin. Muhammad Izzuddin Saidan. Ini pun kali ketiga juga. Nama dipanggil belum ada update. Bukan kata dia semua kelas tak masuk, tapi kelas yang saya panggil tu tak ada. Tiap-tiap kali saya panggil nama yang ni tak ada. Ha, macam itulah. Kalau boleh kamu mesej dia orang personal suruh masuklah. Kan, hari-hari yang penting ni kena masuk. Hari lain tak masuk tak apa kan. Hari yang nama dipanggil tu yang kena masuk. Muhammad Fadil Idi. Oh, masuk. Lab 5 dah. Dah, okey. Muhammad Farhan Alif. Muhammad Hafizuddin. Muhammad Haikal. Muhammad Izzuddin Saidan. Muhammad Syafiq Salihuddin. Tak ada juga. Muhammad Zaim Nazif. Tak ada. Nur Erna Farisha. Let me keep, sir. Alright. Nur Adibah Syuhaida. Ada? Nur Adibah. Nur Farahuda. Ha, masuk pun Farahuda. Abik saya dulu Farahuda. Saya. Lihat mana yang dah? Sampai 4 ya, 5 saya bagi video. 1, 2, 3, 4, 5 video. Okey, 6 skip. 6 sampai saya sekarang. Ha? Video juga. Video. Dah hantar belum? Dah hantar dah. Dah hantar dah. Kamu dengan Izzah, Nur Izzah. Nur Izzah bawah ni. Okey, good. Nur Umaira. Video letak kat YouTube kan? Ha, letak kat YouTube. Alright, okay. Nur Umaira. Umaira dah terkeluar, sir. Mana tak ada. Nur Damia Najwa. Nur Damia Najwa.
Nur Ilya Ashika. Lab 5 dah, lab 6 sikit. Okey, 5 dah sana lah. Okey, Nur Syazwani Fadli. Sharifah Nurin Hasha. Saya, sir. Ah, pilihan. Lab 6 video, sir. Ada. Saya buat video. Dengan? Dengan Umaira dengan Lia. Umaira dengan Lia. Kita orang post kat YouTube. Umaira dengan? Lia. Nur Ilya Ashika. Dia tak cakap pun? Baru nak post hari ni. Baru komen. Baru nak post. Okay. Wan Nofidaus. Wan Nofidaus. Wan Nofidaus. Saya tak ada ke? Laptop dah dapat belum? Tak ada. Patut senyap kan? Entertainer tak ada ni kan? Mama Fahmi? Mama Fahmi, Mama Ali. And last, Muhammad Haziq Zikri. Tak ada. So, Alhamdulillah. Ada siapa-siapa yang mau masuk? Saya tak panggil nama. Nak pesan? Tak ada kan? Tak ada. YouTube lah. Tak ada masalah. Okay, kita pun dah tak ada lab work dah. So, kamu habiskan kerja tu lah. Kan? Lepas tu, standby untuk test lah. Mungkin saya akan selit dengan quiz lah kot, kan? Quiz, pop quiz. Maksudnya quiz yang mengejut, kan? Bila kamu tak ready, saya bagi. Tak okey kan macam tu kan? Pop quiz tak okey kan? Dia mengejut kan? Aku hanya terkejut. Macam tu lah. So patutnya always be prepared lah. Saya tak akan bagi quiz luar daripada waktu kelas ataupun waktu lab, jangan risau. So kamu kena prepare kan. Soalan saya macam itulah, bukan susah pun kan. Tapi kita nak bezakan lah soalan yang senang, nak bezakan orang yang dia ada konsep tu ataupun tak ada kan. Kalau saya tak bagi soalan susah, maksudnya kalau kata dia tak boleh, maksudnya yang senang pun dia tak boleh. Ha, macam itulah. Dah nak habis dah, depan ni baru masuk. Kan? Sekali lagi, selang sebelum kita tutup kelas. One of videos, lab mana? Lab 5 dah? Nak present hari ni? Dah present dah? Saya present video lah. Okey, boleh. Mana saya punya pen hitam tadi mana? Sini pen hitam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mana pedas? Lain yang masuk ni ada? Kat chat. Damian, saya lihat 5 dan 6 dah. Sir. Siapa ni? Muhammad Izzuddin. Okey. Lab 5 saya present video . Boleh. Muhammad Izzuddin mana? Muhammad Izzuddin bin Saidan. Okey. Saya tanda . Okey. Damia, Nur Damia. 5 dan 6 dah. Okey, lain. Update. Syafiq Salahuddin baru masuk kan? Ada? Syafiq Salahuddin? Ni kali 3-3 saya cek. Nama kamu masih lagi kosong.
Chat tak apa. Oh Syafiq. Ada ni. Nampak kan tak saya nampak kan? Chat lah cepat lah. Tak respon juga? Tak apalah, nanti kamu tengok baliklah video recording ni, saya panggil nama kamu dan saya klik dekat nama kamu kan. Pintu screen terus ambil. Ada? Respon juga. Nah ni ada Mamat Fahmi. Yang mau masuk ni cepat. Mamat Fahmi, Mamat Ali. Dah lima dah ke? Pun tak respon. Ke saya cakap sorang-sorang ni tak dengar? Dengar tak? Dengar rasa. Dengar, takut saya yang mute kan? Saya duk rasa saya mute. Dia orang tak respon. Dekat chat dah ada. Belum, okey. Belum tak apa. Belum tak payah, update lah. Okey, so cuba check balik, tengok. Kau punya. Betul lah. Dah, check nama masing-masing, dah. Okey, ni. Okey, betul lah. Lab 6 minggu depan tau. Okey, boleh. Okey, saya nombor 4, Fatihah. Fatihah, nombor minggu depan lah, okey. Minggu depan saya check balik. Boleh ya? Tak, so kalau tak ada apa-apa, saya siap kan ya? Print. Print sebagai A3. Sound. Print. N3CS103C. Okay. Alright semua, so itu saja untuk minggu ni. Sambung buat kerja kamu. Ada masa lagi kan? Sejam setengah ni. Okay. So kalau nak close out dulu pun boleh. Sambil buat kerja kan. Tak apa, saya percaya kan. Kadang kamu nak tunggu buat kerja pun close out pun sama juga kan. Based on percaya juga kan. Betul. Sama je. Kan kata okey pukul 12 ataupun kelak habis kerja pun keluar. Sama juga, padahal duduk tak buat apa, tidur sampai pukul 12 bangun keluar. Sama juga kan. So based on percaya apa nak keluar. Lu keluar lah. Tak kisah, janji kamu dah masuk. Okay, that's all for today. Thank you for your time. Assalamualaikum. Salam. Thank you sir. Thank you sir. Thank you sir. Thank you sir. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Okay, bye.